Hai, saya Miss Oi. Saya ingin berkongsi bagaimana cara saya memimpin rakan kongsi saya semasa PKP ini untuk memperolehi pendapatan 5 angka setiap bulan. Ini ialah Encik Bob. Beliau merupakan pemilik perniagaan ikan pelaga. Selama 2 tahun berada di bawah bimbingan saya, beliau telah berjaya dinaikkan pangkat sebagai pengurus jualan semasa dalam tempoh PKP. Ini ialah rakan kongsi saya yang berbangsa India, iaitu Encik Nada. Beliau merupakan bekas pekerja kilang dengan RM2,000 gaji sebulan. Selama 1 tahun menyertai pasukan saya, beliau telah berjaya membeli kereta impiannya dan mencapai pendapatan 5 angka secara konsisten selama setiap bulan semasa dalam tempoh PKP. Ini pula ialah si cantik Surimbang. Beliau merupakan seorang peniaga atas talian. Beliau mula menyertai pasukan pimpinan saya pada bulan Januari tahun ini. Hanya dalam masa 4 bulan, beliau telah berjaya mencapai pendapatan 5 angka. Beliau juga telah membeli kereta idamannya. Ini ialah Felix Wong, pemilik sebuah syarikat pengacaraan. PKP telah memaksa beliau menutup perniagaannya. Beliau kemudian menceburkan diri di dalam kerjaya di Coway dan mula fokus. Hanya dalam masa 16 bulan, beliau telah berjaya dinaikkan pangkat sebagai pengurus jualan. Malah, beliau juga telah berjaya mengubah hidup sepenuhnya di Coway. Walaupun ramai yang mengalami kesusahan hidup semasa musim pandemik, saya berjaya mengubah perjalanan hidup mereka. Dengan Coway mencipta keajaiban. Jika anda ada impian, saya pasti menunggu anda.